Hi guys, welcome back to my channel. So, hari ni kita dapat parcel yang sangat mengexcitedkan kita semua. Kita semua gelabah tadi waktu benda ni sampai. Which is, apa dia? NCT Dream, My Hot Sauce Album. Boring punya version. Album ni adalah first full album diorang, full length album diorang. And yeah, kita orang beli. Aku tahu benda ni dah release lama. Tapi dia baru sampai sebab yeah, kita orang beli macam biasa dekat mana? Kepojok Dolphin. Kita beli kat Kepojok Dolphin. Tapi kali ni ada masalah dekat supplier dekat Korea sana. So it's okay, janji benda ni sampai. And kita orang dah pegang-pegang pun rasanya macam sedap. Sebenarnya kita tak ingat tau kita orang beli Folter. So kita orang dah koyakkan sikit. Tapi sebab kita nampak dia punya free gift ada photo card banyak. All nombor kat Desa. So kita orang decide untuk tak buka lagi. Jadi kita buka. Alright, kita sebelum kita buka dia punya album ni kita buka dia punya poster dulu, okay? Bukan folder ya kawan-kawan. Nampak dia secure sebab bawah ni macam terlajak laris dia punya album. Album pula. Aku ni kenapa? So, jom kita buka. Ya, yeah, dia macam ni je. Aku nervous. Okay. Okay, dia tengah gila kalau kata Hechan tu ni. Hechan! Okay, mana Zeno Makli? Mana Makli? Mana? Tak nampak siap tu! Ni Makli! Ini baru poster. Oh, dia boleh buat alas meja tu besar dia. Okay, betul gila. Okay, Nas dah ambil. So, kita tengok dia punya free gift. Guys, keep shot dolphin. Najem, ni kakak best kakak ni dari tadi duduk. Jamie datang macam ni, ni jauh. Okay, and then belakang ni macam ni, Resonance. Kita tahu dia tak album, yes! Okay, so jom kita buka dia punya album. By the way, aku boleh pisau baru tau. Tapi kalau ni patah, tak tahu dah. Tengok tak, sebelum ni kita tengok ni dekat YouTube je tau. Okay, sebelum kita buka, kita bagi adik dan kakak aku pegang dulu. So untuk korang yang tak tahu, album ni ada 3 version, which is Crazy, Chilling dengan Boring. Kita beli Boring punya version. Warna hijau, so korang tengok aku punya baju bukan hijau dulu macam. Ni nasib dia tau, kalau tak aku dah tak ada baju dah, okay? They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you... Okay, korang tengok ni, ya Allah! Jenom datang, makli! Okay, kita buka banyak pula, aku sembah. Aku dah buka plastik dia tau, okay? Korang dengar yang aku dah buka plastik dia. Dengar yang aku dah buka plastik dia, okay? Oh, okay, kena hati-hati, okay guys, korang nampak? Dia memang nak buka je dalam masa 10 minit baru boleh buka habis je. Bubble wrap dia tebal gila and then ada seal L. So, jom kita bawa keluar dia punya barang-barang. Okay, kita dah bawa keluar, ini dia punya cover dia. Kegamnya aku. Okay, sabar, Aisyah sabar. Tak ada PC ke dalam ni? Sabar guys. Okay, so, jom kita see through album ni sekejap je. Mana-mana, okay, kita cari Najemin. Najemin! Sekejap, nampak nak cari macam ni? Okay, gaya tunjuk. Okay, so ni macam ni dia punya album.
Ya, yeah, nanti kita akan buat close up. So, sekejap je. And then aku keliru. Stiker. Comel stiker dia. Ya, korang boleh deko korang punya phone, korang boleh tengok Haechan buat. And then kita ada ini buku apa? Behind book. Cino. Eh, tadi aku tak tunjuk Renjun eh. Puasan betul siapa Renjun. Renjun punya rambut. Macam mana aku dah tunjuk tadi? Renjun. Renjun makin namja tu tak makin namja. Longjin. Ha, dia nak aku sebut bahasa Korea juga. Longjin. Dia makin namja tu tak. Dia rambut dia. Eh, Makli kat atas. Makli tolong keluar, okay? Ya, macam biasa kita kat situ kejap je. And then kita ada special thanks to... Ya, Smart, Renjun, Jamie. Eh, di depan belakang lah. Gelabah lah. Aku ingatkan ni nampak ni. So, ya. Dia ada ini special thanks to ya. Penuh, okay? Siapa nak baca, boleh baca lah. Okay. So, basically dalam album ni, kita ada 3 barang random. Which is satu poster, mini poster. And then satu Cafe Dream punya PC. Satu lagi photocard. Photocard album. So, kita akan buka dia punya... Poster dulu eh. Hai! Lupa! Eh, aku lupa! Okay, so dekat belakang ni, kenapa aku asyik lupa? Nampak tak CD dia? Setiap version CD dia lain-lain tau guys. So, korang tengok ni. Terbalik ke ni? Ha ni. Cuman! Asal skip it up there! Aku sangat deg-degan ya kawan-kawan yang teman-teman. Ya. Yeah. Okay, kita dah buka. Eh! Aku terbuka pula. Okay. Dia. Aku tadi macam terbuka sikit. Waktu dia kata macam mak tau. Eh, aku. Eh, jangan mak dia. Nanti aku jerit dia ni dah malam dia. Okay. Belum. Aku takut. Okay, poster dulu, okay? Sabar. Tahu tak? Kalau mak tadi dah terkoyak dah ni. Tahu tak? Chono kata dia paling suka version ni sebab dia nampak paling elok dekat sini. Padahal semua version benda elok. Chono! Caresa! Okay, kita akan buka Cafe Dream punya PC dulu. Dia gelabah sebab dapat jisong pula. Jisong! Kiawa! Jisong? Gelabin dia tu! Hey Shari! Hey Shari! Hey Sexy! Lu cuba dengan jenek dulu. Okay, jangan tengok dulu. Jangan tengok dulu. Channel pula dah. Kita buat condor dua. Double condor guys. Oh my god. Cakaman. Condor welcome home. Kiawa. Kita dapat presiden condor guys. Presiden condor. Woi. Okay guys, ini yang terkandung di dalam album Hot Sauce kali ni, Boring Version. Ya, kita dapat double Chon Lo. And then kita dapat Siapa nama tadi? Kita dapat Jisong. Ya. So korang jangan lupa like and subscribe to my channel. See you guys on my next video. Jumpa dekat Hello Future, okay? Korang yang tengok video Boring pula. Video ni apa? Hot Sauce ni album. Tengok Hello Future pula, okay? Bye guys. Asal 구독, asal 좋아요, asal 알림 설정까지 눌러주세요. 네.